Hirai. Bawa tu lah. Dah, mari sini ikut akak. Jangan nak merayau. Mercun dua sikit. Ah, mari beli, mari beli. Wah, nak satu. Satu. Eh, boleh. Betul. Bahaya. Terus, ya. Saya singgah, Mak. Untung je mercun. Banyak oh. Ha, terima kasih. Hayat, Upin, Ipin. Dah kat beli limau. Apa ni, Uncle? Jangan pegang oh. Belum. Mari sini. Ini. Ha, sini. Chong Lian, ah, orang Cina kasih tampal dekat pintu. Mang. Ong, ah, lu tak tahu ah? Tiap-tiap musim bunga ah, alas. Kenapa? Ong, sekarang Mian tu apa? Hey, suka makan bodoh. Makan bodoh lah. Hayah, tu tiap-tiap lah. Lepas. Mana tadi? Suka makan budak. Jadi itu benda-benda jahat ah, tak masuk rumah. Takkan apa? Tahun baru Cina ah. Gantung ini Chun Yan, lo manya nasib baik. Manya ong lo. Mau beli. Upin, Ipin. Manya ong. Aduh, banyak lah ong kau. Ah, telinga merah ni. Ong lah. Bunga api! Cepat! Wah! Mesti Mimi tengah seronok makan bersaring. Lepas tu, main bunga api. Seronoknya rakyat Cina!